keluar dalam kereta je ya. Lagi orang nampak sebaran kat saya baran ni. Jom masuk kereta. Saya yang teringin kat teman saya. I got so much motherfucking design on right now. Bring it down, make it clap. Hello there, Nija here. Welcome back to my YouTube channel. Hari ni kita nak pergi satu tempat viral. Dia kata air paling besar di dunia, paling gedabak. So kita nak tengok lah macam mana kan. Makanan dia semua okey ke tak, minuman dia, servis dia, overall. Tempat tu dekat, kita akan pergi dekat Publica. So jom let's go. Kau kena tengok video ni sampai habis sebab saya nak racun korang lagi. Korang stay tune eh. Tempat duduk kita ada dinding. Tempat duduk kita ada dinding kat tengah-tengah. Macam bergaduh. Ada dinding tengah-tengah. Lagi korang tengoklah kita orang ada apa dekat tombol ni. Sebab orang cakap tempat ni viral kan. So kita tunggu makanan je lagi. Tu dia korang air tombol. Tapi tu bukan air saya. Saya tak ada air tu. Saya ada air lain tapi besar juga. Dengar ke tak dengar ni? Alah, bukan sebab ramai kot. So jadi tak dengar. Saya rasa tu air kita orang. Awak single ke? Awak single ke duduk sini? Nak mampus ke? Nanti saya blend awak sekali dengan tombol. Ha? So korang, makanan dah sampai tapi ayam besar tu tak sampai lagi. Saya rasa mungkin terlalu ramai kot yang order tombol tu kan. Makanan dah sampai, kau nampak tak? Dengan makanan husband saya pun dah sampai. Dia order tom yum dengan nasi. Saya order apa ni, tak tahulah apa benda kan. Air yang kecil je dah sampai, air green tea. Dia macam bergaduh lah, jauh-jauh. Macam bergaduh pula, ada tiang tu tengah ni. Sedap. Saya baru tahu sup ni dia boleh, kita nak pedas tu tahap berapa. Saya ambil tahap 1. Ui, bahasa Melayu kau. Sedap. Rasa saya pada pakai tau, licin je. Ni rasa pada pakai joystick. Pakai joystick ke? Ayam dia besar, tak boleh nak kopek. Tak boleh nak ni. Nak ayam sikit? Nak? Sekejap. Dia saya rasa kuah dia pedas, tapi bila dah makan dengan ni jadi kurang pedas lah. Dah ada mi semua kan.
banyak-banyak green tea kan. Saya paling suka Thailand punya green tea berbandingan pure Malaysia. Thailand punya green tea sedap. 3 days later. Makanan dah habis. Tapi baru dapat air. Lama tunggu? Jam setengah. Sejam setengah ya tunggu air besar punya pasal ni. Ikutkan hati saya tadi, saya nak cancel. Tapi kalau cancel nanti tak jadi konten pula. Tunjuk kat korang berapa besarnya lah air. Siapa nak habiskan ni? Ha? Air awak kan ni? Air ni terlalu besar. Kau nampak dia punya besar tu. Kecil saya lagi kat sini. Sabuan sebelah. Ha? Oh ni. Tak nampak. Sekejap saya tuang sikit. Ini kau macam nak buat jamuan ni, kau tahu tak? Datang 2 orang je. Sebenarnya air ni dia boleh 8 ke 10 orang tau. 8 ke 10 orang macam tu. Tapi sekejap saya rasa dulu. Sedap ke tak Rasa macam air carrot kan? Air apa ni? Rasa macam air carrot kan? Macam putih. Ikutkan tadi saya nak order green tea. Yang ni green tea dia sedap. Yang ni mungkin saya tak pernah rasa air dia. So, rasa air ni macam carrot. Tak erus bukan. Mungkin lah sedap. Oh, saya tahu. Dia pakai air teh yang Thailand punya. Macam ni lah rasa dia. Enggak lah. Weh, sayang kot. Tahu tak, satu ni RM30 tau. Nak tak nak, kita kena redo. Nah, straw. So, kita nak challenge habiskan air ni. Aku nak minum ni. Kau nak tengok tak saya challenge saya nak minum sampai habis. Tapi awak sikit lah. So kau nak tengok dia punya besar ni. Berat weh. Beku kalau otak saya. Minum sikit. Takkan saya nak habiskan. Ha? Mana boleh. Bazir. Datang sini please habiskan air ni. Takkan saya nak habiskan seseorang. Please. Angguk lah. Jangan nak pusing sangat. Kalau awak sayang saya, awak minum air ni. Sikit. Sini je. Yang ni, air ni saya pun tak pernah rasa. Green tea dia sedap. Macam mana nak buat? Bagi orang. Bagi siapa? Saya dah minum dalam ni dah. Tadi air tadi sebenarnya tak habis. So, dia sebenarnya dapat bungkus 8. Tapi saya ambil 3 je. Sebab kat rumah tu siapa nak minum kan. So saya cakap bagi kat orang je lah lagi 5 tu kan. Dapat 3 je guys. Lepas tu sabar dalam kereta je ya. Lagi orang nampak saya baran kat saya baran ni. Jom masuk kereta. Saya nak marah. Inilah orang cakap perempuan kan suka ikut apa benda-benda viral. Ini first time saya rasa saya macam menyesal. Kau menyesal tak? Hah? Menyesal tak? Mana saya tahu? Ha? Ini semua awak lah. Tengok korang nak salahkan saya. Oh marah saya tak? Ha? Marah saya tak?
Sejam setengah ha? Bukan saya yang meniaga kedai ni. Sejam setengah. Kak balik. Sejam setengah tunggu. Kami makan tak ada air. Tak ada air. Jom pergi beli ais sebelanja. Nak air apa? Nak air apa sebelanja? Jom lah. Nak balik. Nak balik macam ni. Kita dah habis makan, air baru sampai tau. Time tu dah rasa macam dah tak ada mood sebab sejam setengah kita orang tunggu. Awak marah saya ke? Mana ada? Ha? Tak ada. Yelah sebab saya nak makan kat sini. Tak, awak yang bagi idea. Saya nak. Awak yang bagi. Okeylah, sama-sama. Sama-sama yang nak ni. So, lepas ni nak datang lagi tak kat sini? Ha? Datang lagi tak kat sini? Lambat. Yes or no? No thanks. No thanks. Je lah. Je lah. Sekian, terima kasih. So, tak marah saya? Tak. Ya, sebab saya kan saya yang teringin nak makan dekat sini. Tak ada. Ha? Tak ada. Yelah. Sekarang jam. Mana jam? Tak ada jam. Tengok benda. Tengok belang ni. Benda buat lawak sekarang. Awak tak marah saya ke? Tak. Yelah, saya yang nak makan kat sini. Lepas tu nak order air tu. Lepas tu orang tu dia salah bagi information. Rupanya air yang nak tu salah. Dia salah bagi information. So saya pun ni je lah. Mungkin tekak orang lain-lain. Tekak dia tak boleh terima air apa teh punya apa Thailand punya teh kan. Air tekak dia tak boleh terima. Macam tekak saya boleh terima. So tu je lah. Setengah orang tekak yang lain kan. Lagi pula kedai ni dia more kepada noodles. Dia pula bukan tekak-tekak yang jenis tu. Mi tarik pun dia tak makan. Kan? Mi tarik yang dekat pasar seni tu kan. Yang tu pun dia tak makan. Saya je yang makan. Dia bukan tekak-tekak tu. Dia tekak apa? Tekak jauh lah. Tekak jauh makan apa? Ha? Makan apa? Marah saya ke? Tak. Betul? Kesian awak tak ada air. Dia minum air green tea saya je tadi. Walaupun dia tak minum dia paksakan dia minum sebab tak ada air. Nak air tak je sebelanja. Nanti balik. Keluar pada tempat yang tak bertauliah ni. Tak masa saya jam. Banyak kereta. Awak tak marah saya ke? Itu sebab nak gerak ni. Okey, saya tanya last. Geraklah jalan lah. Cik, saya tanyalah, awak tak marah saya ke? Tak ada. Ha? Yelah, sebab saya awak tak dapat air. Ni dah berapa kali tanya dah? 4 kali tanya. Yelah, saya nak confirmation. Betul lah? Sebab itulah saya kahwin dengan dia. Dengarlah. Sebab itulah saya kahwin dengan awak. Bisa aku bisa gila cinta yang pandang pertama. Saya rasa kan kau nak tahu satu benda tak? Hari tu saya bagi jatuh pun dia. Pecah habis yang. Dia tak marah saya time tu. Selama 7 tahun aku pakai handphone tu elok, berkilat. Dapat kat dia sekejap je. Apa? 5 second. Hari tu terjatuh. Hari tu terjatuh. Hari tu saya pegang pak terjatuh macam tu. Lepas tu dia tak marah. Dia pandang dengan penuh pandangan maut. Plastic side eye. Dia tak marah saya tau. Sebab tu lah saya kahwin dengan dia. Tahu tak kalau lelaki lain dia dah macam kau ni apa hal? Dia dah macam tu dah tau. Awak tak macam tu pun. Tak ada macam kau ni kenapa jatuh handphone aku? Awak tak macam tu pun. Okay lah, tu je lah konten bateri. Seharian sejam lebih tak apalah. Mungkin lepas ni tahun depan nak kot datang kan. Tengoklah ada mood tak ada mood ke nak datang. Panas lah. Okay. So
itu je lah konten hari ni. Tak ada apa sangat pun, just makan-makan. Sebenarnya konten saya ni saya nak tunjuk benda tu je, nak tunjuk air besar gedabak tu kan. Tapi tu lah, dia bila nak buat konten dia semua benda jadi spoil kan. So macam tu je lah, nanti je lah kita datang balik. Mana tahu nanti lepas datang lagi besar ketong ni kan. So bye bye. See you next content. Bye. Ciao.